Sampai aja kau. Aduh. Dia kenyang. Belagak pula ni. Dah kenyang belagak pula. Cuci muka kau. Kecil tu kan. Kacau. Kacau tu. Oi, makan. Tak, dia takkan dia tak ada gigi. Dia baby lagi. Ada potong macam ni. Sini dia. Hai, sini dia. Okey, jom, jom. Adik. Jep bawa je perform. Kan mesti cakap je pandai. Macam tu berlakon, okey? Kena faham situasi.